Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pendengar setia Dewan Bahasa dan Pustaka yang dihormati sekalian. Alhamdulillah bertemu lagi kita di pagi yang mulia ini hari Isnin 30 Jun 2025. Anda bersama saya Nurul Amira dan segmen Bicara Karyawan. Seperti biasa dalam Bicara Karyawan kita akan berikan informasi tentang buku terbaru terbitan Dewan Bahasa dan Pustaka Malaysia. Ibu-ibu Pernah tak anak anda bertanya soalan yang pelik-pelik sampai kita pun terdiam nak jawab? Ha, buku hari ini bertajuk Ini Teluk Apa? Buku cerita ini memang sesuai untuk anak-anak yang suka bertanya dan penuh rasa ingin tahu seperti watak Iyas dalam cerita ini. Iyas terjumpa sebiji telur kecil yang cantik dan berbintik. Pelik kan? Iyas mencari haiwan yang bertelur di dalam reban tetapi tidak dijumpai telur yang sama. Dari situlah bermula pengembaraan kecil yang penuh warna dan rasa ingin tahu. Pastinya anda semua tidak sabar untuk mengetahui buku apa yang hendak diulas pada pagi ini. Buku bergambar kanak-kanak yang berjodoh ini teluk apa telah ditebikkan pada tahun 2024. Pada hari ini kita bertuah kerana dapat bertemu secara dalam talian dengan penulisnya sendiri iaitu Puan Umi Sawiyah Ahmad merupakan seorang perunding pengurusan daripada Profes Consulting Group. Marilah kita ikuti buat santai saya bersama-sama beliau. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam Amira. Apa khabar hari ini? Alhamdulillah sihat. Harapnya Amira pun sama. Alhamdulillah saya sihat-sihat saja di Dewa Bahasa dan Pustaka ni. Boleh ke puan ceritakan latar belakang puan dari segi pencapaian akademik dan kerjaya? Ah boleh insyaAllah. Eh ya, sebelum saya mula, saya nak ucap terima kasihlah di atas jemputan yang telah diberi dan sebab saya sangatlah berbesar hati dapat berkongsi sedikit pengalaman kan ah, mengenai buku saya ini, buku yang kedua dengan Dewan Bahasa, ini telur apa. Jadi kepada soalan ah, Amira, ah, nama saya Musawiyah. Tapi selalunya orang panggil, lebih mesra panggil saya Kak Umi lah. Tak, bukan Puan Umi lah, Kak Umi ya. Eh. Uh, saya mm. bekerja sebagai seorang perunding pengurusan di Profes Consulting Group di Petaling Jaya. Uh, di mana uh, saya banyak terlibat dalam projek-projek yang berkaitan dengan komunikasi dan strategi. Uh, dari segi uh, latar belakang akademik, Kak Umi ni seorang graduan sarjana muda dalam bidang seni bina. Dan uh, belajar di Universiti Adelaide, South Australia Satu masa dahulu Wah, graduan luar negara Menulis buku Dengan Dewan Bahasa dan Pustaka Hebat tu Puan Okay Bilakah timbunyi minat terhadap bidang penulisan kreatif Dan bilakah Puan melibatkan diri secara serius dalam bidang ni uh, Sebenarnya minat tu Sebab saya ni bukan hanya penulis Saya juga pelukis jadi saya ni minat yang pertama sekali ialah melukis aa, kemudian baru menulis. Aa, ini mula masa saya awal kehidupan lagi lah sebab aa, almarhum ayah dan mak saya ni rajin bercerita dan saya akan yeah. duduk sebelah mereka melukis gambar. Jadi uh, daripada situ sebab mereka suka bercerita jadi saya pun mulalah gemar membaca buku cerita rakyat Dan kemudiannya buku bergambar yang penuh berima berimajinasi lah um, Soalan ke bahagian kedua serius lah dalam bidang ini um, Beberapa tahun yang lalu Kak Umi uh, menjadi ahli penawan iaitu pertubuhan penulis isu-isu wanita nasional Uh, NGO ni mempunyai tagline mencerdikkan masyarakat memandaikan bangsa. Jadi uh, dalam NGO ni akak Alhamdulillah berpeluang um, me, apa orang kata bertemu dengan penulis, penulis yang berbakat dan berpengalaman di mana timbullah semangat untuk sama-sama menyumbang membangunkan bahan bacaan yang berkualiti untuk generasi yang akan datang terutamanya kanak-kanak lah. Itulah ceritanya secara ringkas wah apabila uh, puan umi cakap uh, puan umi terdidik daripada kecil bagaimana ayah puan umi bercerita dan puan umi duduk melukis cerita yang diceritakan oleh puan umi mengingatkan saya pada anak sulung saya yang suka melukis apa yang saya ceritakan pada dia uh, jadi saya rasa uh, benda ni satu perkara yang positif dalam uh, pendidikan anak-anak di rumah ha uh, maksudnya uh, ibu bapa menggalakkan nak mendidik anak-anak ni dari kecil sehingga bila dia dewasa dia menjadi satu kemahiran buat anak tu. Ha, bagus Puan Umi. Ha, betul, setuju, Siapa? Tak? Ha, bagus. Icar bagi saya itu salah satu uh, perkara yang boleh dicontohi oleh ibu bapa yang mendengar uh, bicara karyawan pada hari ini. Aa, bila kita anak -anak bercerita dia anak-anak tu termulukis. Nanti bila dia besar itu salah satu kemahiran yang dia miliki. Ha bagus puan Mi. <laughs> Siapakah yang menjadi sumber inspirasi puan untuk menulis? Ah sudah pastilah anak-anak saya. Saya ni anak-anak mempunyai anak yang ramai. Dan ya. sumber inspirasi ni datang daripada anak-anak dan juga daripada keadaan sekeliling. Uh, saya jadikan rumah saya ni macam ala-ala kampung lah. Saya tanam pokok pisang, pokok durian, mangga, pelbagai-bagai herba. Lepas tu saya pun ada juga bela beberapa ekor kucing, ayam dan ikan peliharaan. Jadi bila anak saya membesar dalam suara sana begitu, saya dapati mereka ni memang sukalah, suka menanya, uh, suka ingin tahu. Jadi ter te apa ni terlintaslah dekat hati betul. nak menulis buku yang untuk khas untuk kanak-kanak kan untuk generasi akan datang terutamanya ialah anak-anak dan cucu-cucu saya akan datang aa, sesuatu yang menyentuh hati mereka membuat mereka berfikir ketawa dan belajar sesuatu yang berharga dalam keadaan yang aa, mudah tak formal hmm, tak. Betul. sebab aa, sekarang aa, zaman sekarang a terbatas maksudnya anak-anak membesar dekat bangunan yang tinggi kan rumah tinggi-tinggi so dia jarang jumpa alam ni pasal pokok-pokok jadi bila dia bertanya pada ibu bapanya kadang-kadang ada jawapan ibu bapanya tak dapat nak berikan dia jawapan yang tepat jadi buku ni sebenarnya membantu ibu bapa muda untuk cara bagaimana untuk menjawab pertanyaan anak-anak mereka sebenarnya. Ah. Ha. Okey. Uh, boleh Puan terangkan sinopsis buku ini telur apa? Oh sinopsis dia, Okey, buku uh, ini <laughs> sebenarnya uh, Amira dah sebut sedikit tadi pada permulaan kan Iaitu yeah. pengembaraan mengenai seorang uh, budak bernama Yas Bersama datuknya yang mencari ibu haiwan Kepada telur misteri yang mereka jumpa di tepi sungai Semasa bermain sampan kapal, sampan, uh, sampan kertas Nah, dia tengah main tiba-tiba dia nampak, oh ni telur apa macam tu kan? Ya. Yeah. Comel aja dia, dia, dia tanya ini di telur apa? Dia tanya pada atuk dia kan? Ha So sepanjang pencarian tu, atuk dia bawa lah dia ke reban. Jadi dia jumpa uh, pelbagai haiwan yang bertelur di reban. Dia dengar bunyi-bunyi haiwan, ayam bunyi macam mana, hangsa bunyi macam mana. Dan um, bila berlaku macam tu, dia membuka Uh, bimbing-bimbing lah anak-anak ni kepada uh, sains awal. Macam dia membezakan telur ni saiz besar, telur ni saiz kecil, warna dia lain. Uh, lah. uh, dalam masa yang sama, uh, datuk tu bukan hanya menjawab tetapi dia membimbing cucu dia mencari jawapan melalui peng pemerhatian dan pengalaman. Uh, jadi, dia <laughs> adalah isu seri dia kan? Yang penting yeah. untuk budak-budak ni kena suka pengakhiran yang menggembirakan. Jadi buku ni akhirnya Iyaz dan Datuk berjaya bertemu dengan ibu haiwan yang kehilangan telur. Gitulah secara secaranya secara ringkas. Ya, betul. Seperti yang Puan Umi cakap, ia adalah sayang awal kepada kanak-kanak. Dia membandingkan besar kecil telur dan jenis binatang. Jadi secara tak langsung dia menggalakkan imajinasi dan pemikiran kritikal. Anak akan mula berfikir apa uh, ini kenapa telur ni besar kenapa telur ni kecil oh telur besar ni haiwan ayam telur kecil ni haiwan ini secara tak langsung uh, menggalakkan pemikiran kritikal buat kanak-kanak tetapi secara santai dan mudah uh, yang boleh mereka hadam dan terima uh, sesuai sangat sesuai untuk dijadikan hadiah buku ni sebenarnya uh, <laughs> okey bagaimana kata cetusnya idea puan untuk mengangkat dan memilih kisah ini telur sebagai buku bergambar kanak-kanak. Ha, menarik kenapa Puan Umi pilih telur sebagai uh, kisah utama dalam buku cerita ni? Saya uh, sebab saya sebut tadi anak saya ramai jadi saya perhati budak-budak ni suka sangat cerita tertarik dengan telur tak kisahlah telur ayam ke kehingga telur dinosaur suka je Ha, jadi ya, betul. saya naklah menggunakan telur ni sebagai simbol misteri dan permulaan pengetahuan awal untuk anak-anak. Ia mudah difahami dan anak oleh anak-anak dan dia uh, membuka ruang untuk penerokaan. Telur tu kecil tapi sebab dia tu mudah senang untuk budak-budak ni mula adventure uh, penerokaan uh, alam sekeliling. Dia eh, betul selalu sebab anak-anak kita ni dia hanya jumpa telur ayam saja sebab mak akan beli hari-hari dan ada di dapur telur ayam tu kan so telur yang kecil tu dia yang dia tahu telur dinosaur kalau dia tengok cerita-cerita dekat TV bila dia jumpa sendiri dia rasa pelik kan eh selalu telur ha. yang dia jumpa besar tapi ni kecil aja telurnya kan ha ek eh, ha, bagus tip pula tu. <laughs> ha, ah yeah, ya betul betul. Ah ha, betul berbintik semua kan. Mata cantik pula di perut telur tu. Ha. Okey, apakah kekuatan watak-watak yang terdapat dalam buku ini untuk menarik minat kanak-kanak puan? Ah ha, uh, agak buat uh, watak Yas ni digambarkan sebagai budak yang ingin tahu, berani bertanya dan penyayang. Ah ha, itu yang kita nak lak, wujudkan di dalam perwatakan budak-budak. Ah -budak. ha, berani menanya. Jadi datuknya pula dia mewakili orang-orang dewasa lah ataupun adik guru yang bijaksana, penyabar, yang membimbing cucunya dengan penuh kasih sayang. Jadi dua watak ini menunjukkan hubungan uh, mesra keluarga yang sihat dan bermakna. Ya betul. Jadi, Macam dalam iklan TV tu dulu pun ini burung apa? Ah, uh, Steve dia sabar juga jawab. Jadi budak-budak ni lagi lah kita kena tinggikan kesabaran Terus lagi dia tak jumpa jawapan yang sebenar Dia tu tak akan tanya Ini telur apa? Ini telur apa? Sampailah dia jumpa uh, jawapan yang sebenar tu baru dia uh, ber akan berhenti bertanya pada kita Soalan yang duduk dekat minda dia tu uh. <laughs> Jadi watak Iyas ni memang sangat comel Seorang kanak-kanak yang mewakili anak-anak kita ni puan Dan seorang datuk yang mewakili datuk kita yang penyabar dengan cucu-cucunya Comel puan, comel okay. Apakah keistimewaan buku ini mengikut pandangan puan? Uh, saya, uh, buku ni saya nampak ada dua keistimewaan Pertama sekali, uh, dia menggabungkan tiga perkara Satu, sains awal uh, untuk kanak-kanak Kedua, dia menceritakan mengenai kasih sayang, rasa cinta kepada alam dan dunia haiwan. Dan yang seterusnya, mengenai hubungan mesra antara datuk dan cucu. Itu keistimewaan yang pertama. Keistimewaan yang kedua untuk saya lah sebab saya ni pelukis kan. Ilustrasi yang saya lukis tu realistik dan menawan lah untuk saya dan saya rasa budak-budak ni bila dia senang sikit dia nak buat pembandingan telur tu dengan yang ada di dunia ni dengan dalam buku ni. Oh, rupa sama lah macam tu. Jadi senang sikit. Okay. Uh, saya dikabarkan Puan Umi berusia 64 tahun. So, jadi ketika Puan Umi melukis dan menulis cerita ni, Puan Umi berusia 63 tahun. Ketika usia 63 tahun, Puan Umi melukis dengan sangat cantik. Saya yang buka buku ni untuk baca pun rasa macam teru je. So, wah cantiknya lukisan ni. Saya ingat orang-orang muda yang melukis rupanya seorang, ya saya rasa sangat hebat, seorang yang berusia 63 tahun melukis sambil menulis. Kemudian buku ni pula dia punya lukisan dalam cerita sangat jelas dan mudah difahami. Tanya lah Puan Umi saya rasa buku ni berjaya lah menawan hati saya sebagai seorang ibu Hai, untuk FK mendapatkan buku Anak Ya Puan, ha, menawan hati saya untuk beli Aa, bagi pada anak saya baca sebab anak buku ni pula saya rasa sesuai Aa, buku ni sesuai untuk siapa Puan, yang golongan uh, umur berapa Aa, yang sesuai Ay. baca buku ni, keistimewaan dia 9 tahun ke bawah lah sebab uh, huruf-huruf uh, dia tak banyak, teks dia tak banyak, hmm. tapi gambar dia hmm. jelas. Jadi budak-budak ni mula-mula sekali dia akan tengok gambar, dia tak tengok teks lagi. Dia akan tengok hmm. gambar tu, ini cukup hai bin, binatang bin, bin ni buat apa, ini buat apa. Dia akan tengok gambar tu. Kemudian boleh tanya, ini cerita apa? Ha, bawa dia tanya mak dia, ini cerita pasal siapa? Ha, gambar dia dulu jadi hmm. tarikan. Ya, yeah, betul. Saya satu kan. Uh, saya rasa buku ni sangat bagus kerana Anak-anak uh, boleh belajar melukis telur puyuh Sebab Puan Nuni melukis telur puyuh sangat jelas dan mudah <laughs> Saya rasa salah satu pembelajaran buku ni Anak-anak akan belajar melukis Lagi satu pemandangan kampung Yang cantik, ada itik, ada benda Semua dalam buku ni jelas Dalam reban ayam Saya rasa anak akan pandai kalau dia duduk dan dia cuba melukis benda-benda yang ringkas ni. Ha. Terima kasih. Seperti, ya, ah, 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 dalam muka surat ah, Puan Mumi buat pemandangan telur. Telur kecil dengan telur ayam yang besar. Ha, jadi tangan budak tu kecil sangat comel. Ha, jadi anak saya pun yang dah 5 tahun tu boleh melukis telur puyuh ni kalau dia tengok. <laughs> dia akan ikut ha. buku telur tu. Ah ha, sebab itu Lalu penting perbandingan sebab tangan budak kan kecil jadi dia boleh tahu. Ha, ah yeah, ya betul. Mak nanyakan. Ah. Ha ya, ha, ha, yeah. tangan darah. ni so comelnya macam ha. tangan anak saya kecil aja. <laughs> Istimewalah buku ni puan. Sangat dekat di hati kanak-kanak dan juga ibu bapa yang baca ha, cerita ni walaupun kita orang kami dah dewasa. Kami tetap rasa teruja baca buku ni, wah wow. ha, begitu. Okey, apakah mesej dan pengajaran yang ingin disampaikan kepada kanak-kanak selaku pembaca sasaran? Okey, saya mesejnya uh, ialah, ialah untuk mengendengahkan bahawa alam ni penuh keajaiban dan tersirat dekat sana banyak ilmu-ilmu yang nyata dan tidak nyata. Jadi, kenalah kita rajin bertanya untuk membongkar rahsia alam kita dan menghargai keadaan sekeliling kita. Ha, itu mesej dia. Dan juga satu mesej yang saya sebut yang satu lagi ialah pentingnya untuk mempunyai hubungan dengan generasi yang seterusnya. Yang tadi tu datuk dan cucu. Maknanya ini penting untuk membentuk saksia dan kefahaman anak kecil. Ha, ya itu betul. Mesej saya. Mesej Ni uh, yang puan nak, nak beritahu pada pembaca kan. Uh, yang baca buku ni okay. Boleh, mesti ada cabaran kan Puan nak siapkan, berapa lama ambil masa Untuk siapkan buku ni Puan uh, Satu gambar Saya buat dalam tiga hari lah uh, InsyaAllah uh, Dua muka surat tu satu gambar kan uh, Ambil masa dalam okay. satu hari Tapi melukis tu uh, Sebelum melukis Meletakkan warna ke atas Muka surat tu, saya akan membuat Kajian saya akan buat kajian watak kalau datuk tu rupa dia macam mana, gerakan dia macam mana, kalau cucu tu uh, bagaimana pula ketinggian mereka dan watak-watak ayam tu pun saya akan tengok angle dia kan, perspektif dia daripada muka anak kanak tu daripada belakang, dari depan, di bawah, dari atas. Itu semua perlu kajian awal lah sebelum saya mula meletakkan pensel saya ke atas kertas. Itu cabaran sebenarnya nak menggabungkan ilustrasi dengan teks tu supaya selari. Okey. Puan Umi ada anak-anak, ada keluarga. So um, waktu bila Puan Umi mula melukis? Maksud saya kalau orang menulis ni dia akan menulis waktu malam, lepas balik kerja. Jadi untuk Puan Umi? Uh, saya um, habiskan dulu kerja rumah. Lepas itu saya pastikan ada Uh, waktu saya, uh, my time. Uh, yang kata tu, saya uh, memang tutup pintu, saya buat kerja. Uh, ah, sekejap. Masa uh, dalam masa dah... Ah. Uh. Uh, dalam dalam sa saya, saya cakap kalau hujung minggu saya ambil dalam masa empat lima empat lima jam saya berhenti Lepas tu saya buat kerja harian balik lah uh, Saya ah, ada masa betul. tertentu ah, ha, Umi fokus selama empat lima jam untuk buat lukisan Ah, ya. Yeah. Ah, okay. Ha, okey. Boleh dia dah, kalau benda tu dah mula-mula tu sebab idea belum orang kata idea tu belum uh, laju lagi tapi bila dah sampai ke tengah buku tu semua watak dah okey dah stabil warna sama, baju sama lah laju lagi lah. Mula-mula tu memang hmm. ambil masa sikit lah. Okey, baik-baik. Puan, uh, mesti ada cabaran kan maksudnya atas uh, seperti kekangan kerja ke atau apa saja apa cabaran nak, untuk hasilkan buku ni sampailah buku ni siap dan berada di tangan saya sekarang uh. cabaran saya saya semua semua penulis dan pelukis ada cabaran masa kita lah tapi hmm. uh, saya rasa benda tu menjadi uh, mudah apabila kita mempunyai orang-orang di sekeliling kita yang memberi sokongan dan ya, memahami betul. apa matlamat kita untuk menghasilkan buku tu ha, Macam saya, saya memang nak menjadikannya satu legasi lah untuk meneruskan kepada cucu-cucu saya Kalau mereka, saya mungkin tak sempat muka jumpa anak cucu-cucu saya Tapi insyaAllah mereka dah jumpa nenek mereka dalam buku-buku mereka, macam itulah InsyaAllah, anak-anak cucu puan, cucu-cucu eh, puan mesti akan rasa bangga bila pegang buku ni, ini nenek saya yang tulis buku ni. Ah. <laughs> InsyaAllah tercapai serat puan. Okey, ah, apakah harapan puan terhadap buku-buku ni? Ah, saya sangatlah berharap buku ni ah, bukan sekadar dibaca tetapi digunakan sebagai bahan interaktif lah di antara ibu, bapa dan anak-anak. Di antara nenek, datuk dan cucu Malahan ia sebab dia ada unsur sains, Dia mungkin juga sesuai untuk uh, Antara guru dengan pelajar-pelajar di uh, um, Dekat derja satu, derja dua kan uh, yeah, Dia betul. harap sangatlah uh, Buku ini dia merangsang pemikiran Menjanakan soalan Dan menyemaikan rasa cinta Terhadap ilmu dan alam sekitar uh, Itulah harapan saya Sebagai penulis dan pelukis Okey, saya dah dapat uh, idea untuk anak saya masuk pertandingan bercerita. Okey, ini buku yang akan anak saya masuk pertandingan. <laughs> ini teluk apa? Uh, <laughs> anak saya dah ajar dua. InsyaAllah, insyaAllah. <laughs> okey, Puan. <well>. Uh, <laughs> so, uh, saya pun rasa teruja balik nak bagi tahu anak saya, okey kita akan masuk pertandingan bercerita tajuk dia ini teluk apa. Ah, saya rasa budak-budak lain pun akan rasa seronok untuk dengar cerita ni walaupun budak tu dah dah jah dua dah lapan tahun usianya. Okey, apakah apakah kata-kata semangat, pesanan atau nasihat daripada puan sendiri kepada penulis-penulis muda yang berminat mencubukan diri secara aktif dalam bidang penulisan kreatif, terutamanya buku kanak-kanak. Hmm, saya uh, cadangkan uh, bila kita dah ada niat untuk menjadi penulis Uh, tulislah dengan hati. Uh, jangan takut untuk bermula. Uh, ambil langkah yang pertama sebab langkah pertama tu selalunya langkah yang paling susah tetapi perlu diambil. Uh, untuk jadikan bahan cerita, perhatikanlah dunia sekeliling, dengarlah suara anak-anak dan biarkan imajinasi kita tu berkembang. Jangan uh, apa orang kata seperti kata dalam tempurung kita kena angkat tempurung tu dan tengok di luar sana berbagai-bagai perkara. Jadi sebabnya setiap pengalaman hidup tu boleh menjadi cerita yang memberi kesan mendalam kepada kanak-kanak. Maka teruslah menulis dan berkongsi insyaallah ah bila kita ada apa tu agensi seperti Dewan Bahasa yang menghargai tulisan kita kongsikan. Ah jika ada rezeki keluar buku insyaallah. InsyaAllah Dewan Bahasa dan Pustaka sangat menghargai penulis-penulis yang ingin uh, menerbitkan buku yang berkualiti kepada pembaca-pembaca di luar sana. InsyaAllah puan, insyaAllah. Uh, okay puan, uh, terima kasih untuk hari ini. Alhamdulillah. Okay. Begitulah tadi buat bicara berkaitan buku ini yang kami sediakan khas kepada pendengar setia Dewan Bahasa dan Pustaka. Kami ucapkan terima kasih kepada pendengar yang setia bersama-sama sehingga akhir rancangan. Terima kasih juga kepada Puan Umi yang sudi meluangkan masa berkongsi kisah dan pengalaman yang menarik bersama kita. Semoga pengkongsian ini memberikan manfaat kepada kita bersama. Ibu-ibu yang nak dapatkan buku yang cantik, seronok tetapi ada nilai muni ini boleh dibaca untuk anak-anak, boleh dapatkan di laman sesawang Dewan Bahasa dan Pustaka Niaga atau kedai buku DBP. InsyaAllah ada rezeki kita bertemu lagi dengan buku terbaru Keluaran Dewan Bahasa dan Pustaka Assalamualaikum, Assalamualaikum.